Aku nak pergi Langkawi esok ni. Tapi hari ni ingat nak singgah Alustar. Tapi Alustar apa ada? Uish. Hang yang tak tahu Alustar ni macam-macam ada. Ha tu, hang tengok tu. Contoh dah tu. Alustar is the capital state of Kedah Darul Aman, which is located in the northern peninsula of Malaysia. The beautiful city immersed in the remains of historical building, showing a harmonious lifestyle and modern infrastructure. It is surrounded by the vast paddy field inhabited by multiracial diversity, making the city of Alustar an interesting destination to be visited. Jangan lupa hormat. Selamat datang ke Pulau Kedah. Macam ada. Patutlah tadi ramai orang dalam kota bang. Ha, hantar pun. Jom, jom. Saya bersama pihak pengurusan MBAS telah merangka dan merancang beberapa perancangan dan indikator, iaitu dinamakan Quick Win Strategy. Pelbagai usaha dan projek telah dirancang bagi menjadikan Bandaraya Alustar ini bersih, indah dan bercahaya. Saya mengajak seluruh rakyat Kedah dan seluruh rakyat Malaysia untuk mengambil peluang berkunjung ke Alustar sempena 20 tahun Majlis Bandaraya Alustar, meninjau keindahan bandar bersejarah yang telah berusia lebih daripada 200 tahun dengan begitu banyak monumen-monumen bersejarah di bandar yang bersejarah ini. Mai singgah Alustar 2024. We are proud to welcome all of you to our city, Alustar.